Tentera Singapura dan Amerika Syarikat ingin mengukuhkan kerjasama pertahanan dalam bidang-bidang seperti kecerdasan buatan AI. Ini disuarakan semasa pertemuan antara Menteri Pertahanan Dr Eng Eng Hin dengan Setiausaha Pertahanan Amerika Lloyd Austin menjelang Forum Keselamatan Aspen di Colorado. Dalam pertemuan ini, kedua-dua pemimpin menegaskan lagi hubungan pertahanan antara kedua-dua negara selain membincangkan soal pelibatan Amerika di Asia Pasifik. Dr Eng menzahirkan penghargaan di atas sokongan Washington untuk membenarkan angkatan bersenjata Singapura SAF menjalankan latihan di Amerika. Ini termasuk berlatih di pangkalan-pangkalan udara Amerika untuk skuadron jet-jet pejuang jenis F16 dan F15. Dr Eng turut menyentuh tentang bantuan untuk membenarkan RSAF membeli jet-jet pejuang terbaru F35. Empat lelaki ditangkap kerana menyeludup hampir 4,000 karton rokok tidak dibayar cukai dan mengelak daripada membayar cukai berjumlah lebih 430,000 dolar. Kastam Singapura menyatakan kesemua lelaki itu iaitu tiga rakyat Singapura dan seorang warga Malaysia diberkas di, di Gal di Tuas. Para pegawai kastam menyatakan empat lelaki itu memindahkan kotak-kotak dari sebuah lori ke sebuah van. Semasa melakukan pemeriksaan, pegawai kastam menemui 480 karton rokok seludup di dalam van itu. Baki rokok seludup yang lain dirampas dari lori tersebut dan dibebendul jalan. Siasatan sedang dijalankan. Saudara, selepas sauna kayu di luar flatnya mencuri perhatian ramai orang baru-baru ini, pemilik flat berkenaan kini berdepan dengan tindakan penguatkuasaan pula. Pasukan Pertahanan Awam Singapura SCDF menyatakan ia akan mengambil tindakan ekoran beberapa pelanggaran keselamatan kebakaran di koridor flat itu. Walaupun sauna kayu yang menjadi topik perbincangan sudah diangkut keluar dari kawasan koridor flat, kesalahan lain termasuk wujudnya pelbagai barang-barang lain di koridor yang menghalang lalu atau menyekat laluan ke kawasan tangga jika berlaku kecemasan. SDF menyatakan di bawah Akta Keselamatan Kebakaran, orang atau entiti yang bertanggungjawab terhadap pelanggaran keselamatan kebakaran sedemikian akan diberi notis samaran secara bertulis supaya memperbaiki Betul keadaan. Jika pelanggaran tersebut adalah serius, pemilik flat atau entiti berkenaan mungkin dikenakan denda sehingga 5000 dolar. Tindakan mahkamah dan hukuman penjara sehingga 6 bulan juga boleh dikenakan bagi mereka yang tidak mengambil langkah untuk membetulkan bahaya kebakaran itu. Menurut SCDF, rak-rak kasut dan rak-rak pakaian yang boleh dilipat boleh diletakkan koridor awam atas sebab-sebab praktikal. Namun, laluan keluar minimum 1.2 meter perlu dikekalkan. Jika dibenarkan, pasu-pasu bunga atau pokok mesti diletakkan di sepanjang sisi koridor yang sama. Ini demi mengekalkan laluan melarikan diri yang jelas sekiranya berlaku kecemasan. Penguasa Pembangunan Infocom Media IMDA menggesa perniagaan setempat supaya sama-sama menguji cuba AI generatif dan teknologi meningkatkan privasi atau PET di bawah medan ujian kawal selia. Syarikat yang menyertai uji cuba tersebut akan mendapat sokongan kewangan. Ini selain bantuan untuk mematuhi peraturan apabila menggunakan peralatan seumpama itu. We really want to invite all interested businesses Uh, especially the people gathered here to come forward, take part. I think in many of these nascent spaces, it is that iterative journey where it's co learning between both the enterprises themselves, uh, you're discovering things as you go along, together with the broader ecosystem, and of course, together with the regulators. Langkah menguji cuba peralatan AI muncul menyusuli keprihatinan pengguna yang semakin meningkat tentang bagaimana chatbot AI boleh berkongsi maklumat peribadi sekiranya ada permintaan baginya. Sebilangan sistem sedang diuji cuba di bawah medan ujian tersebut. Antaranya termasuk sebuah sistem yang secara automatik menandakan dan melindungi maklumat kenal pasti peribadi atau PII. Saudara, tahun ini para pekerja menyiapkan 300,000 pek perbarisan Hari Kebangsaan NDP dengan memanfaatkan penggunaan sud-sud robotik. Penganjur NDP juga menggunakan barisan berautomasi dan lebih banyak robot pengakutan untuk menjadikan proses itu lebih cekap. Dalam tempoh masa sekitar sebulan, sepasukan 70 orang ini perlu menyediakan 300,000 pek untuk NDP tahun ini. Suit exoskeleton ini digunakan supaya dapat meringankan beban pekerja. Looks cool lah, looks like looks like a transformer thing. So when I but so like ever since the exoskeleton, uh, ever since I start wearing the exoskeleton, like it's like everyday thing for me now. Because without it, I'll feel like stressed out, you know, like wah very very you know need to need to use a lot of energy again. Tapi sekarang with the exoskeleton, I don't mind doing it like almost every day. Barisan lengan robot automatik ini boleh membungkus sekitar 1,200 pack NDP setiap hari. Ini menjimatkan tenaga manusia dengan sebanyak separuh. I think compared to the last few years, we have a overall reduction of about 30% of manpower required for the overall packing so with this implementation of technology uh, it does save in terms of cost as well as manpower requirements for ndp packing operations Pesakit dengan barah kulit dan eczema boleh didiagnosis dengan lebih cepat dan tepat lagi menerusi teknologi pengimejan kulit 3D yang canggih. Ini antara inovasi yang sedang diusahakan Institut Penyelidikan Kulit Singapura demi meningkatkan kesihatan kulit dan memudahkan pemulihan. Teknologi pengimejan kulit 3D ini memberi gambaran lebih terperinci dan lebih menjimatkan kos. Lebih 2,000 pesakit meraih manfaatnya dari 2015 hingga 2022. SRIS turut memaparkan teknologi-teknologi lain di acara ini. Antaranya penampal pencegah parut yang pertama di dunia yang dilancarkan tahun lepas. Ia berfungsi mengurangkan pembentukan parut selepas pembedahan. Singapore, for example, is really well positioned to lead in the Asian specific skin research due to our multi-racial population, which represents the major Asian ethnic groups. For the next lab, a critical area that we hope that streets will continue to strengthen is deeper industry collaboration to accelerate the translation of research into commercially viable solutions. Pasukan renang Singapura menaruh harapan untuk melayakkan diri ke pusingan separuh akhir dan mencatat masa lebih baik di Sukan Olimpik Paris minggu depan. Ini sekalipun ia bakal menampilkan barisan perenang yang semuanya berwajah baru. Mereka berangkat pagi tadi ke sebuah kem latihan di Perancis perbekalkan eltzam yang kuat. Semasa Sukan si tahun lalu, Jonathan Tan muncul sebagai peranang terpantas di rantau ini dalam acara Gaya Bebas 50 Meter. Dia mencatatkan masa 21.91 saat dalam peringkat saringan untuk memenuhi masa kelayakan Olimpik sekaligus menempah tempat ke Paris. Dan menjelang aksi sulungnya di Olimpik Paris, Tan menyasarkan untuk mencatat masa lebih pantas lagi. for every meet i like to go in with the mindset that i want to get a new personal best um, improving my time would be my first priority but of course a good bonus would be making the semifinals or perhaps hopefully even the finals. Seorang lagi perenang negara yang menunjukkan prestasi unggul ialah pakar kuat dada Leticia Sim. Dia akan beraksi di Sukan Olimpik Paris bukan dalam satu tetapi tiga acara, kategori 100 meter dan 200 meter serta empat kali 100 meter rampaian berganti-ganti. Bagi acara rampaian berganti-ganti, dia akan bergandingan dengan adik perempuannya Lavinia serta Gan Ching Hui dan Kuat Ching Wen. a lot of us i think are a little bit nervous like here and there and that's where we have a lot of talk with our coaches and talk with each other to kind of like be there for each other and support each other during this time Sukan Olimpik ini akan menjadi batu loncatan penting buat pasukan renang negara menjelang kalendar sukan yang padat pada tahun hadapan. Dua perenang mungkin beraksi dalam Sukan Renang Kejohanan Dunia apabila Singapura menjadi tuan rumah Julai depan. Pada Disember 2025 pula, mereka bakal bertanding dalam Sukan SEA di Thailand. Saudara anda boleh menonton tim Singapura beraksi dalam sukan Olimpik Paris secara langsung dan percuma menerusi saluran Mi Watch Media Corp.